Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua dalam berita perdana malam ini, saya Husin Ismail. Saya Wazna Fakriana Osman. Berita-berita utama malam ini. Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam berkenan berangkat ke upacara Perhimpunan Agong Sambutan Hari Kebangsaan. Kebawah Duli Yang Maha Mulia berkenan menghantar titah-titah putusan tahniah sempena ulang tahun Hari Keputeraan Kebawah Duli Yang Maha Mulia Emperor Jepun. Negara Brunei Darussalam mencatat peristiwa bersejarah hari ini dengan berlangsungnya upacara Perhimpunan Agong Sambutan Ulang Tahun Hari Kebangsaan ke-39 tahun 2023 di Taman Haji Semuda Omar Ali Saifuddin di Ibu Negara. Dengan menghimpunkan lebih 6,500 peserta, upacara tersebut mencerminkan rakyat yang bersatu padu, setia kepada raja dan negara serta bersemangat patriotik yang tinggi. Upacara Perhimpunan Agong disemarakkan dengan keberangkatan Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah Mu'izzaddin Wat Daulah Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khariwaddin Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam. Keberangkatan Kebawah Duli Yang Maha Mulia ke upacara ini meningkatkan lagi patriotisme rakyat dan penduduk di negara ini bagi menjayakan wawasan Brunei 2035. Keberangkatan Kebawah Duli Yang Maha Mulia dijunjung oleh Yang Amat Mulia Pengiran Indra Seti Diraja Sahibul Karib, Pengiran Anak Haji Idris, bin Pengiran Maharaja Lela, Pengiran Muda Abdul Kahar, Yang di-Pertua Adat Istiadat Negara, dan Yang Berhormat Dato' Seri Setia Awang Haji Nazmi bin Haji Muhammad, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan, serta ahli-ahli jawatan kuasa tertinggi sambutan. Berangkat sama Paduka, Paduka Ananda dan Adinda Kebawah Duli Yang Maha Mulia, Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota, Pengiran Muda Haji Al-Muhtadi Billah, Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri, Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Malik, Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Matin, Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Bendahara Sri Maharaja Permaisuara, Pengiran Muda Haji Sofri Bolkiah, dan Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Digadung Sahibul Mal, Pengiran Muda Haji Jeffrey Bolkiah. Upacara Perhimpunan Agong bermula dengan Kebawah Duli Yang Maha Mulia berkenan memeriksa pasukan perbarisan kawalan kehormatan terdiri daripada anggota Angkatan Bersenjata Diraja Brunei ABDB dan pasukan polis Diraja Brunei PPDB. Kepada Tuan Patik menyunjung anugerah bagi perbarisan kawalan kehormatan untuk menjalankan tugas seterusnya. Ampun beribu-ribu ampun.
Perbarisan lalu 7 kumpulan dengan keramaian lebih 3,900 peserta yang didahului oleh kumpulan kepala perbarisan memulakan upacara Perhimpunan Agong. Ini diikuti oleh kumpulan keamanan negara terdiri daripada ABDB, PPDB dan pasukan beruniform kerajaan, pasukan seruna dan tambur jabatan penjara dan pasukan beruniform lain. Turut menyertai perbarisan, kumpulan masyarakat Bestari terdiri daripada orang Kelantan Upaya OKU, Warga Emas dan 7 Puak Jati Brunei. Ke arah mencapai wawasan 2035, rakyat dan penduduk perlu melengkapkan diri dengan ilmu dan kemahiran. Sebagai pemangkin pembangunan negara, pasukan sektor awam turut menyertai perbarisan. Juga menyertai perbarisan sektor swasta. Persembahan seni silat oleh pesilat-pesilat kebangsaan dan persembahan silat tari oleh pelajar-pelajar Sekolah Rendah Yayasan Sultan Haji Hasanal Bolkiah dan Sekolah Rendah Pusar Ulak menyerikan upacara Perhimpunan Agong. Perbarisan lalu juga disertai oleh kumpulan sektor pendidikan, gabungan institusi pengajian tinggi kerajaan dan swasta. Juga ditampilkan kumpulan pergerakan awam terdiri daripada pasukan komuniti gabungan, persatuan dan pertubuhan. Menutup tirai perbarisan, pasukan cemerlang terdiri daripada belia, belia wanis dan ahli masyarakat yang telah meraih kecemerlangan.
pemenang pingat emas Sukan Wushu di Sukan Asia Tenggara Vietnam tahun 2020. Bismillahirrahmanirrahim. Pasukan pembaca ikrar seramai 39 peserta terdiri daripada belia dengan pelbagai latar belakang termasuk OKU diketuai oleh Awangku Muhammad Nazirul Mubin dan Pengiran Haji Abdul Rahman, pegawai kerja Kementerian Pertahanan. Mendukung nilai-nilai akhlak, mendukung nilai-nilai akhlak yang sempurna, yang sempurna serta taat, dan menjunjung keluhuran undang-undangnya, keluhuran undang-undangnya, bekerja dengan gigih, bekerja dengan gigih, jujur lagi amanah, jujur lagi amanah, pada meningkatkan kemajuan, pada meningkatkan kemajuan dan kemakmurannya, dan kemakmurannya yang diredai oleh Allah, yang diredai oleh Allah. Laungan takbir sebanyak 3 kali dikepelai oleh Awangku Muhammad Solehin bin Pengiran Haji Liman, Merinyu Hal Ehwal Ugama, Kementerian Hal Ehwal Ugama. Persembahan tema dalam upacara Perhimpunan Agong Sambutan Ulang Tahun Hari Kebangsaan ke-39 mengimbau kegemilangan pemerintahan Sultan-Sultan Brunei menerusi lagu-lagu tradisional dan patriotik. Dengan semangat patriotik yang tinggi, para peserta yang sebahagian besarnya terdiri daripada golongan belia dengan megah menzahirkan tekad untuk terus menghayati erti kemerdekaan bertemakan warisan budaya jati diri bangsa. Dengan diiringi orkestra tradisional Senandung Darussalam, persembahan dijayakan oleh lebih 2,900 peserta dan pemuzik tradisional. Semangat patriotik seluruh rakyat terus subur walaupun hampir 4 dekad negara mencapai kemerdekaan. Nikmat kemerdekaan yang dikecapi 39 tahun lalu wajar disyukuri agar bumi bertuah ini terus maju dan jaya bersama kita menjayakan wawasan negara. Assalamualaikum.
Kebawah Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah Muizzaddin Wat Daulah, Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khariwaddin, Sultan dan Yang di-Pertua Negara Brunei Darussalam telah berkenan menjawat beberapa peruntusan tahniah yang telah disembahkan ke hadapan Majlis Baginda daripada Ketua-Ketua Negara dan Kerajaan sempena menyambut ulang tahun ke-39 Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam tahun 2023. Di antaranya daripada Kebawah Duliang Maha Mulia Raja Salman bin Abdul Aziz As-Saud, penjaga dua masjid suci dan Raja Negara Arab Saudi. Kebawah Duliang Maha Mulia Paduka Seri Baginda King Charles III, King of the United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland. Kebawah Duliang Maha Mulia Raja Abdullah II, Ibni Al-Hussein Raja Jordan. Kebawah Duliang Maha Mulia Raja Hamad bin Isa Al-Khalifah Raja Kerajaan Bahrain. Kebawah Duliang Maha Mulia Raja William Alexander R. Raja Netherlands. Kebawah Duliang Maha Mulia Raja Karl XVI Gustav Raja Sweden. Kebawah Duliang Maha Mulia Pria Bat Samnak Pria Boromonit Noradom Sihamoni Raja Negara Kemboja. Kebawah Duliang Maha Mulia Raja Maha Wachira Longkon Wachira Klo Chao Yuhua Raja Thailand. Puan Yang Terutama Halimah Yaakob Presiden Republik Singapura. Tuan Yang Terutama Joko Widodo Presiden Republik Indonesia. Tuan Yang Terutama Ferdinand R. Marcos Jr., Presiden Republik Filipina. Tuan Yang Terutama Tong Leong Sisulit, Presiden Republik Demokratik Rakyat Laos. Tuan Yang Terutama Vladimir Putin, Presiden Persekutuan Rusia. Tuan Yang Terutama Xi Jinping, Presiden Republik Rakyat China. Tuan Yang Terutama General the Honorable David Hurley AC DSC Retired Governor General Australia. Tuan Yang Terutama Muhammad Abdul Hamid President Republik Rakyat Bangladesh. Puan Yang Terutama Draupadi Murmu President Republik India. Tuan Yang Terutama Ranil Wickremesinghe President Republik Demokratik Sosialis Sri Lanka. Tuan Yang Terutama Yoon Suk-yeol, Presiden Republik Korea. Tuan Yang Terutama Recep Tayyip Erdogan, Presiden Republik Turkiye. Tuan Yang Terutama Dr. Frank-Walter Steinmeier, Presiden Republik Persekutuan Jerman. Tuan Yang Terutama Dr. Said Ibrahim Raisi, Presiden Republik Islam Iran. Tuan Yang Terutama Abdel Fattah Al-Sisi, Presiden Republik Arab Mesir. Tuan Yang Terutama Alexander Van der Bellen, Presiden Federal Republik Austria. Tuan Yang Terutama Kim Jong-un, Presiden Republik Demokratik Rakyat Korea. Tuan Yang Terutama Profesor Marcelo Rebelo de Sousa, Presiden Republik Portugal. Tuan Yang Terutama Khurelshoh Ukhna, Presiden Mongolia. Tuan Yang Terutama Matamela Cyril Ramaphosa, Presiden Republik Afrika Selatan. Puan Yang Terutama Natasha Pirmusar, Presiden Republik Slovenia. Tuan Yang Terutama Abdul Majid Tebboune, Presiden Republik Demokratik Rakyat Algeria. Tuan Yang Terutama Dr. Lazarus McCarthy Chekwira, Presiden Republik Malawi. Tuan Yang Terutama Ali Bongo Odinba, Presiden Republik Gabon. Tuan Yang Terutama Miloš Zeman, Presiden Republik Czech. Tuan Yang Terutama Zoran Milanovic, Presiden Republik Kroasia. Tuan Yang Terutama George Vela, Presiden Republik Malta. His Royal Highness Prince Muhammad bin Salman bin Abdul Aziz As-Saud,
Putra Mahkota dan Perdana Menteri Arab Saudi. His Royal Highness Prince Salman bin Hamad Al Khalifah, Putra Mahkota dan Perdana Menteri Kerajaan Bahrain. Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar bin Ibrahim, Perdana Menteri Malaysia. Tuan Yang Terutama Lee Hsien Loong, Perdana Menteri Republik Singapura. Tuan Yang Terutama General Retired Prayut Chan Ocha, Perdana Menteri Thailand. Tuan Yang Terutama Samnak Yeke Mehe Sinapade Teko Hun Sen, Perdana Menteri Kemboja. Tuan Yang Terutama Sin Se Sipadon, Perdana Menteri Republik Demokratik Rakyat Laos. Tuan Yang Terutama Fumio Kishida, Perdana Menteri Jepun. Puan Yang Terutama Sheikh Hasina, Perdana Menteri Republik Rakyat Bangladesh. Senior General Min Hong Hleng, Ketua Majlis Pentadbiran Negara Republik Kesatuan Myanmar. Dan Tuan Yang Terutama Mr. Hisin Ibrahim Taha, Setiausaha Agung Pertubuhan Kerjasama Islam. Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasanah Bolkiah Muizzaddin Waddaulah Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'dul Khairiwaddin, Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam telah berkenan menghantar titah-titah perutusan tahniah kepada Kebawah Duli Yang Maha Mulia Emperor Naruhito, Emperor Jepun. Dan kepada Tuan Yang Terutama Fumio Kishida, Perdana Menteri Jepun serta Kerajaan dan Rakyat Jepun sempena ulang tahun Hari Keputeraan yang ke-63 bagi Kebawah Duli Yang Maha Mulia Emperor Naruhito, Emperor Jepun. Kemeriahan dan keceriaan upacara Perhimpunan Agung Hari Kebangsaan ke-39 akan menjadi ristaan sepanjang zaman. Suasana penuh warna-warni dalam upacara dimuatkan dalam sorotan upacara Perhimpunan Agung Hari Kebangsaan. Sekarang menjadi kewajipan utama kita ialah untuk melihat matlamat wawasan negara terlaksana. Kita ingin mengingatkan bahawa kemajuan yang mahu dicapai bukan tertumpu kepada membangun bangunan-bangunan untuk bermegah-megah. Tetapi kemajuan yang lebih bermakna ialah seperti membina prasarana dan sistem yang membawa impak positif kepada rakyat dan penduduk. Beta sukacita ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada semua pihak termasuk peserta, petugas dan ahli-ahli jawatan kuasa yang bertungkus lumus dalam menjayakan sambutan perayaan ulang tahun Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam ke-39 pada tahun ini.
Sambutan ulang tahun Hari Kebangsaan tahun ini lebih bersemarak lagi dengan penggunaan pelbagai peralatan prop yang beraneka corak dan warna yang menghiasi Taman Haji Semuda Omar Ali Saifuddin. Pelbagai jenis peralatan digunakan bagi mencantikkan dan mengindahkan persembahan tema warisan budaya jati diri bangsa. Penggunaan pelbagai prop dalam persembahan adalah untuk mengeluarkan imej persembahan. Bagi membentuk corak-corak khas dalam persembahan tema tahun ini, beberapa jenis peralatan prop memainkan peranan penting, antaranya clap banner, scroll, bunga manggar, bendera pisang, sapu tangan berwarna-warni, selindang dan pom-pom. Props yang digunakan tujuannya ialah untuk membentuk beberapa image dalam persembahan. Image-image seperti Masjid Omar Ali Saifuddin, tahun 1984 dan nombor 39 menandakan 39 tahun kemerdekaan negara pada tahun ini. Meski aliran zaman berubah dengan kemajuan teknologi, namun warisan budaya masyarakat Brunei yang terdiri daripada 7 puak jati kekal murni dalam mendukung peradaban serta tata susila yang sopan dan indah. Identiti puak-puak ini, tradisi budayanya mesti kita dikakalkan. Supaya jangan kita ni hilang identiti lah, hilang rupa, hilang bangsa tu. Jadi kalau kena sambut orang Brunei, siapa orang Brunei itu? Ya 7 puak. Inilah orang Brunei sebenarnya, kalau menurut perlembagaan. 7 puak ini dapat menjalinkan silaturahim dan bertukar pikiran tentang kebudayaan masing-masing. Lafaz ikrar Hari Kebangsaan menjadi pemacu kepada generasi muda untuk terus meningkatkan jati diri dan taat setia di bawah pimpinan Kebawah Duli Yang Mahamulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam. Bacaan ikrar merupakan salah satu daripada acara kemuncak pada setiap sambutan ulang tahun Hari Kebangsaan. Dengan pelbagai latar belakang akademik dan profesion, pasukan pembaca ikrar dihasrat berupaya menjadi pemangkin dan peneraju pemimpin contoh yang berakhlak mulia, bertaraf dunia dan ejen siaga perubahan masa hadapan. Bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan juga berterima kasih atas kepercayaan kepada diri saya untuk mengepalai bacaan ikrar pada tahun ini. Lawangan ini adalah yang pernah dilawangkan oleh almarhum Begawan. Jadi saya rasa bersyukur. Alhamdulillah. Alhamdulillah saya dapat mengikuti lagi sekali pada tahun ini. Dengan kepimpinan raja kita ini yang berjiwa rakyat ini, alhamdulillah ini merupakan salah satu nikmat juga untuk kita ini semua dan yang mana nikmat ini patut kita ini syukuri. 280 buah bas dan van disediakan oleh jawatan kuasa kerja pengangkutan sambutan Hari Kebangsaan untuk membawa peserta-peserta yang terlibat dan orang ramai yang ingin menyaksikan sambutan tersebut. Kru RTB berkesempatan meninjau lebih dekat lagi proses pengangkutan yang disediakan pagi tadi. Perkhidmatan bas ulang-alik bersedia seawal pukul 6 pagi. Dua pick-up point disediakan iaitu kawasan Jami Asri Hassan Al-Bolkiah dan kawasan stadium tertutup Kompleks Sukan Negara Hassan Al-Bolkiah. Manakala tempat penurunan adalah di kawasan berhadapan Museum Alat Kebesaran Diraja.
tumpuan pengangkutan ialah bagi penuntut-penuntut yang mana point to point diberikan bagi penuntut-penuntut yang ikut serta dalam persembahan padang dan juga kita memberikan shuttle services kepada pihak awam, kepada orang ramai di dua lokasi yang berlainan. Dengan kemudahan perkhidmatan bas ulang alik, tentunya dapat melancarkan lagi perjalanan para peserta dan orang ramai menuju ke ibu kota. Kegembiraan jelas terpancar pada wajah para peserta persembahan apabila berpeluang menyertai sambutan Hari Kebangsaan ke-39. Penyertaan peserta dari keempat-empat daerah membuktikan taat setia kepada raja dan negara. Di daerah Blight, para peserta upacara perbarisan sambutan Hari Kebangsaan bertolak lebih awal memandangkan jarak yang jauh dari tempat perhimpunan, antaranya sekumpulan 35 peserta yang mewakili 7 puak. Alhamdulillah, perasaan saya amatlah bangga serta gembira apabila terpilih mengikuti parakan sempena Hari Kebangsaan ke-39 tahun Brunei Darussalam. Memang setiap tahun memang saya tunggu peluang yang sebegini. Syukur alhamdulillah, memang merasa amat bangga sekali. Alhamdulillah. Bagi daerah Tutong, masyarakat Bistari dan pusat kegiatan warga emas daerah Tutong antara yang turut memeriahkan sambutan tahun ini. Melaluinya dapat memanifestasikan rasa bangga dan semangat patriotik cintakan negara. Umur tidak menjadi halangan kepada penyataan ini, yang mana ini adalah merupakan hadis amat bersejarah bagi semua rakyat di negara ini. Menanam rasa cinta kita ini kepada negara kita ini dan juga rasa semangat patriotisme kepada negara kita ini yang tercinta. Menyatakan rasa syukur kami karena Negara Malaysia telah mengecap 39 tahun hari kemerdekaan. Rakyat dan penduduk daerah Temburong juga tidak ketinggalan dalam sama-sama meraikan sambutan Hari Kebangsaan. Persiapan seawal pagi lagi menunjukkan semangat patriotisme dan perpaduan yang tinggi. Bangga selama 39 tahun, jadi Brunei dengan aman dan damai, tidak ada apa-apa, dalam keadaan harmoni. Hari yang bersejarah bagi negara kita ini dan dapat melihat dan menyemarakkan lagi suasana negara kita dan meraihkan hari yang penuh bermakna untuk negara kita ini. Kemeriahan sambutan ulang tahun Hari Kebangsaan pagi tadi turut disaksikan oleh pelancong-pelancong yang kebetulan berada di negara ini. Upacara sambutan ini mampu membuat para pelancong teruja dan merasa bertuah kerana berpeluang menyaksikan keunikan dan keindahan upacara yang berwarna-warni. Kehadiran para pelancong ke upacara Perhimpunan Agong memberi mereka pengalaman unik dan akan menjadi ristaan kepada mereka. It's amazing that I can be here, especially for this National Day. Brunei has been a very good experience, and it seems like a very calm city with very nice people. I think it's a great opportunity. It's very nice, things are very organized, it's very clean, so reminds me of home a bit. Yeah, opportunity yang paling bagus adalah tengok orang-orang di Brunei sekarang. Banyak orang kasih pakaian berbeza-beza. Brunei's National Day is so many people, it's so amazing. There are so many people, this is very great. The people here are very humble, friendly and welcoming.
Bersempena dengan sambutan ulang tahun Hari Kebangsaan ke-39, semua lapisan masyarakat tidak mengira latar belakang dan peringkat umur bersama-sama menzahirkan kegembiraan dalam meraikan hari bersejarah ini. Selamat menyambut Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam yang ke-39 tahun. Selamat menyambut ulang tahun Hari Kebangsaan ke-39. Bersama menjayakan wawasan negara 2035. Bersama menjayakan wawasan negara 2035. Selamat menyambut Hari Kebangsaan yang ke-39. Dengan hashtag Bandarku Bersih dan Bebas Botol Plastik, Green Brunei antara yang terlibat dalam sambutan hari ulang tahun Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam tahun ini. Sebanyak 20 galon air disediakan oleh Green Brunei untuk diberikan secara percuma kepada para peserta dan orang ramai semasa berlangsungnya upacara Perhimpunan Agong. Empat buah kem ditempatkan di beberapa lokasi menuju ke Taman Haji Semuda Omar Ali Saifuddin. Kali ini, Green Brunei menggunakan cawan kertas bagi meningkatkan kesedaran orang ramai untuk mengurangkan penggunaan botol plastik. Inisiatif seumpamanya diadakan dengan kerjasama Brunei Shell Petroleum Company Sdn Bhd dan Jabatan Bandaran Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri dengan sokongan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Aspek kebersihan juga dititikberatkan semasa berlangsungnya upacara Perhimpunan Agong. Mereka yang dipertanggungjawabkan terutamanya bahagian buruh Jabatan Bandaran serta-merta memberikan kawasan yang digunakan selepas selesai acara. Dalam pada itu, penglibatan orang ramai juga penting dalam memastikan kebersihan semasa dan selepas berlangsungnya acara. Amalan seumpamanya dapat memupuk kesedaran orang ramai di samping memastikan persekitaran negara Brunei Darussalam sentiasa bersih, hijau dan selamat. ...60 peserta program Belia Cinta Tanah Air kali ke-18 menerima sijil pada majlis program penghargaan petang tadi di Pusat Belia Bandar Seri Begawan. Penyampaian sijil disempurnakan oleh Awang Haji Zakaria bin Haji Serudin Setiausaha Tetap Kebeliaan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Sepanjang program diadakan, para belia diberi pendedahan kepada cara hidup bermasyarakat serta mengenali dengan lebih dekat adat resam serta seni budaya masyarakat Tujuh Puak yang ada di negara ini. Sempena sambutan ulang tahun Hari Kebangsaan ke-39, petang tadi, Kelab Benza Negara Brunei Darussalam mengadakan konvoi kenderaan Mercedes-Benz yang bermula dari kawasan helipad Sungai Basong, daerah Tutong. 25 buah kenderaan Mercedes-Benz jenis klasik dan terkini mengikuti konvoi tersebut. Perjalanan bermula dari helipad Sungai Basong, daerah Tutong menuju pusing keliling Rasau, daerah Blight dan berakhir di Taman Rekreasi Liang Lumut. Konvoi diadakan sempena sambutan Hari Kebangsaan selain menanamkan semangat patriotik dalam kalangan ahli klub dan pemilik kereta Mercedes. Tanggal 23 Februari menjadi penuh bermakna bagi para ibu bapa yang menerima kelahiran anak damit masing-masing bersempena ulang tahun Hari Kebangsaan ke-39.
Sehingga pukul 6 petang tadi, 11 kelahiran anak damit dicatatkan di Hospital Raja Isteri Pengiran Anak Saleha, iaitu 4 anak damit lelaki dan 7 anak damit perempuan. Kelahiran anak damit pertama dicatatkan pada pukul 1.33 pagi dengan berat 3.26 kg. Manakala tiada kelahiran dicatatkan di Hospital Pengiran Isteri Hajah Mariam, daerah Temburong dan Hospital Suri Sri Begawan, daerah Pelai. Dalam menyemarakkan sambutan Hari Kebangsaan ke-39, Persatuan Pandu Puteri Brunei Darussalam mengadakan majlis khatam Al-Quran kali ketiga. Majlis diselajurkan dengan doa kesyukuran dan solat sunat hajat petang tadi di Ibu Pejabat Persatuan berkenaan di Kampung Anggrek Desa. Majlis disertai oleh 4 kumpulan pembaca terdiri daripada ahli-ahli majlis jawatan kuasa tadbir, pemimpin dewasa, pemimpin muda, pandu puteri ranger dan pandu puteri. Juga menyertai ahli-ahli persatuan yang terlibat dalam projek pencinta kalam Allah. Majlis dihasrat dapat memupuk budaya membaca dan mendalami Al-Quran dalam kalangan ahli persatuan. Siaran akhbar COVID-19 di negara Brunei Darussalam, tidak ada kes berada dalam kategori 4 dan kategori 5. Kementerian Kesihatan memaklumkan 68 kes sembuh hari ini. Jumlah keseluruhan pemberian 2 dos vaksin COVID-19 bagi kanak-kanak berumur 5 hingga 11 tahun 87.9%. Bagi remaja berumur 12 hingga 17 tahun yang mendapat 3 dos vaksin 62.7%. Dan liputan bagi rakyat dan penduduk negara ini yang mendapatkan 3 dos vaksin 79.1%. Seorang lelaki warga negara Indonesia dipercayai lari daripada majikan. Sebarang maklumat mengenai Muhammad Fatoni, 28 tahun, nombor pasport E0081883. Hubungi Balai Polis Tutong di talian 422-1206 atau talian kecemasan Polis 993 atau Balai-Balai Polis yang berdekatan.